Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba' uh, Sidang penonton yang dirahmati Allah Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Alhamdulillah hari ini kita berkelapangan di waktu tengah hari untuk saya memulakan pengajian kitab Safinatun Najah di FB uh, saya dan juga di markas Al-Qaradari untuk kita memulakan pengajian kitab Safinatun Najah. Nah, ini ada kitab yang saya bersama rakan saya Ustaz uh, Abdul Wahid untuk kita syarahkan kitab Safinatun Najah dengan ringkas. Jadi siapa yang ada, ada matan kitab Safinatun Najah dia boleh baca bersama saya. Kita akan khatam kitab ini secara bersiri insya-Allah dari hari ke hari berdasarkan uh, iklan yang kita akan buat di pejabat mufti insya-Allah untuk saya memberi sumbangan fiqah uh, Fiqh syafi'i dalam bentuk pembacaan dan juga uh, soal jawab kalau siapa yang nak tanya soal jawab insya-Allah kita berkomunikasi di sini okey jadi dengan bismillahirrahmanirrahim kita mulakan pembacaan pada hari ini kitab safinatun najah qala Al-Syikh Salim Sumair Al-Hadrami Faslun Fi Arkanil Islam Jadi pembicaraan kita yang pertama ialah berkenaan dengan muqaddimah agama kita menerangkan tentang rukun Islam dan ia ma'ruf kita ringkaskan sahaja sebelum kita masuk ke dalam perbincangan fiqah Arkanul Islam Khamsatun ini merupakan usul agama yang tidak boleh ada pertikaian yang disebut sebagai uh, eh, Qawata'ah sawabituddin ha sawabit din, benda yang tidak boleh disentuh benda yang muqaddas yang tidak boleh kita uh, pertikaikan yang pertama syahadat syahadatullah illa ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ini merupakan syarat nama masuk Islam jadi ulama membahaskan adakah cukup dengan menyebut la ilaha illallah tidak perlu disebut la ilaha illallah muhammadur rasulullah itu syarat kemasukan Islam di dunia. Kemudian wa salah sembahyang lima waktu wajib dilaksanakan. Kalau kita dalam keadaan biasa 17, 17 hari, 17 kali sehari. Dan kalau hari Jumaat tolak dua jadi 15. Kalau buat jamak kosor, kosor jadi 11. Ha, tapi asalnya 15, belas, 17 uh, rakaat sehari ya. Bukan tujuh belas kali ya. Tujuh belas rakaat. Ha, maknanya kalau pagi dua. E, Zohor empat dan enam dah. Kemudian asar empat dah berapa? Enam campur enam. Enam campur empat sepuluh. Maghrib tiga. Tiga belas insya Allah empat. Jadi tujuh belas rakaat. Sehari kita semayang. Tujuh belas rakaat. Kalau kita hari Jumaat tinggal lima belas rakaat. Sebab tolak dua dah. Kalau buat kosor. Tolak empat. Jadi lima belas tolak empat. Sebelas. Ha, tapi asasnya sehari kita menunaikan lima waktu dan tujuh belas rakaat. Jadi perbetul ya, bukan tujuh belas kali ya, tujuh belas rakaat. Kemudian wa'ita zakah, lambang kepada ekonomi Islam dalam bentuk uh, redistribution ataupun yang ada atau tertawziat. Tanda kita bersyukur kepada Allah untuk kita berkongsi ya, harta yang Tuhan bagi kepada kita. Wa'asamu Ramadan sebagai satu tarbiyah berpuasa dan hajjul baiti manista ta'ala sabilah itu syarat dia haji bagi yang ada kemampuan tidak ada kemampuan gugur haji maknanya gugur kewajipan kepada mereka yang tidak mampu ini menunjukkan tanda keagungan agama kita bercakap dan berdialog kepada orang yang mampu sahaja sebab kaedah menyatakan la wajiba ma'al ajzi ingat kaedah ni ni ada dalam matan kaidah fiqih Abdul Rahman Sa'di Sa uh, la wajib ma'al ajzi tak ada kewajipan ketika lemah ha, ini bertepatan dengan kaedah usul fiqh syafi'i seperti yang disebut oleh Zakaria Ansari, ringkasan uh, daripada Jamul Jawami' dalam kitab Lubul Usul la taklifa illa uh, apa dia tidak ada taklif kepada melainkan dengan kemampuan Taklif, apa dia dipanggil mustahil dari sudut taklif ma la yutak. Mentaklifkan benda yang tidak ada kemampuan itu termasuk dalam benda yang tidak sah dari sudut syarak. Jadi taklif ini berkaitan dengan at-taklif uh, bil maqdirah. La taklifa illa bi-maqdur. La ha, taklifa illa bi-maqdurin. Tidak boleh dibebankan ibadat melainkan dengan perbuatan yang mampu dilaksanakan. Bifya'lin maqdur. Lepas tu bila kita bahaskan hukum taklifi, kita membahaskan tentang ilmu dan kudrah. Berdasarkan ayat Al-Quran, لا يكلف nafsan نفسا إلا Jadi ini kawain yang sabitah, kaedah yang qat'iyah, bahawa pentaklifan hukum syar'i in ini diikat dengan istitahah. Faktu minhum mastata'atub. Itu dia punya kawain dia. Dan pesan daripadanya kalau orang tak boleh semayang berdiri, semayang duduk, tak boleh semayang duduk, semayang baring. Sampailah salla biqalbih. Bila orang yang lumpuh tak dapat bergerak tapi dia masih wa'i, dia masih uwe' dia sembahyang dengan hatinya. Luar biasa tuan-tuan dan perempuan. Okey, kita masuk pada rukun iman. secara ringkasnya ini penting untuk membentuk worldview kerangka seorang Muslim berinteraksi dengan kehidupannya, dengan Tuhannya, dengan manusia dan makhluk. Arkanul iman sitatun, Antu minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarihi minallah ta'ala. Minallah ta'ala. Itu kita beriman dengan Allah, para malaikatnya yang menurunkan kitab-kitab yang menjaga bumi dan sebagainya. Yang Allah Ta'ala perintahkan yang menurunkan hujan dan sebagainya. Dan kitab-kitab yang diturunkan dari langit dan para rasulnya menunjukkan kita kesatuan ummah. Satuan Rasul tak ada la, la nufarriqu ah, min ahad la nufarriqu bayi ahad minhum. Tak ada perbezaan dia sudah mabda dia. Min mishkatin wahidah semua datang daripada lampu cahaya yang satu. Wal yaumil akhir untuk satu hari pembalasan bahawa inna syarra la yunsa wa innal khaira la yufna. Kejahatan tak akan musnah dan kebaikan tak akan dilupakan. Masing-masing akan dibalas. Dan kita beriman dengan ketentuan Tuhan baik atau buruk datang daripada Allah dari sudut bahawasanya kita ini di bawah masyiatillah di dalam keadaan kita diberi ruang ikhtiar. Namun, ikhtiar tersebut berada di dalam framework ketentuan Tuhan untuk kita menyerahkan segala kehidupan kita kepada Allah dalam masa yang sama kita berusaha ya, untuk mengubah kehidupan kita. Mana kita berpindah kepada apa makna tauhid pada hari ini? Fi makna kalimat tauhid wa makna la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Tak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Karena sifat jamal dan jalal itu sifat mukhalafatuhu lil hawadis qul huwallahu ahad Allahu samad tempat kita bergantung lam yalid wa lam yulad semua sifat bashariah itu tak ada pada Tuhan la ta'khuduhu sinatu wa la nawm so ini asas kefahaman kita bahawa Tuhan adalah khaliq wa syafi'i untuk makhluk sifat genap itu kepada makhluk wal watri sifat satu itu kepada Tuhan dan mizan Tuhan tak sama dengan mizan makhluk Tuhan adalah Tuhan ar-rabbu rabbun mahma nazal wal abdu abdun mahma a'la maka konsep itu menunjukkan bahawa apa jua kaedah ayat-ayat Al-Quran yang mutasyabihat dengan makhluk kita tanzihkan dan kita serahkan makna kepada Allah atau kita mentakwilkannya kepada sifat yang layak dengan Tuhan. Ha? Wa kullu tashbiha awilhu aw fawidhu wa rumtanziha. Apa sifat-sifat yang sama dengan makhluk kita takwil ataupun kita tafwid kepada Allah Azza wa Jalla yang layak dengan Tuhannya. Kita akan masuk dalam bersuci insya-Allah kita akan sambung alamatul buluk insya-Allah. Ha, ini penting dalam kaedah fiqhiyah dia nak bincang dari sudut legal capacity dia, dari sudut bebanan dia, dari sudut pertanggungjawapan dia, more kepada accountability dan responsibility yang kita akan sambung insyaAllah pada minggu depan untuk saya memulakan pengajian Safi dan Tunaja bersama dengan tuan-tuan dan perempuan. Kalau ada apa-apa soalan, ada tak persoalan? Kalau tak ada, insyaAllah kita akan sambung bersiri kita ini sampailah tamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala uh, menjadikan uh, program Pembacaan safina tenaja ini bermanfaat kepada semua orang Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh